Since you bring it that part, tak nak jadi gelap ke atau protecting the skin, produk-produk yang memutihkan ni, betul ke? Orang yang gelap boleh jadi putih ni? I'm so curious. Okay. Okay, talking about nak cerahkan kulit apa semua tu, ada satu bahan ni biasanya kita panggil glutathione lah. Glutathione ataupun bahan-bahan yang antioksida seperti vitamin C, green tea apa semua, benda-benda macam ni dia boleh cerahkan kulit until satu point yang kulit kita secara genetik dia boleh cerah sampai itu sahaja. Ataupun another example saya boleh bagi, biasanya kalau orang ni dia lahir-lahir baby kan kulit cerah. Tapi over the time bila dia membesar tu, kulit dia jadi lagi gelap sebab dia dibesarkan dalam suasana ataupun cuaca yang panas. So kulit dia jadi lagi gelap lah. Tapi dia sendiri tu secara genetik dia boleh cerah macam dia time baby dulu. Is the punya baseline. So benda yang antioksida ni dia boleh mengurangkan kerosakan daripada cahaya matahari kembali kepada kulit dia yang asal yang cerah itu.